Baik, jom kita tengok hari ini insya-Allah kita nak tengok ayat 51 daripada surah At-Taubah. Surah At-Taubah muka surat 195 juzuk ke-10 ya, ayat 51 surah At-Taubah. Okey, bagi yang ada mushaf tolong buka mushaf. Siapa yang nak tengok dalam phone pun boleh. Dan tuan-puan, ayat ini seperti yang saya selalu sebutkan dalam Quran ni, dia ada kelompok kan, dia ada topik. Maksudnya ayat 51 ini terkait dengan cerita sebelum itu, ayat 50 dan sebelum-sebelumnya dan ayat berikutnya. Namun sebab kita punya target, saya punya target, kita tak ambil lama, lebih kurang satu ayat, satu topik, dan ia lebih kurang 30 minit ke 40 minit insya-Allah. Jadi kita ambil satu ayat sahaja. Baik tuan-puan, jom kita tengok ayat 50 dan 51. Saya nak fokus pada perbincangan 51 tapi kita baca juga ayat 50. Dan tuan-puan ingat surah At-Taubah ini surah yang tidak boleh dimulakan dengan basmalah. Ya, terus kita a'udzubillahi minasyaitonirrajim, isti'adzah dan terus ayat. Sama ada kita mula dengan ayat pertama ataupun pertengahan. Walaupun sebenarnya banyaklah khilaf ataupun banyak pendapat ulama. Namun apa yang kita ambil secara kita kata praktikal kepada kita hari ini, saya nak sharekan, kita baca sahaja isti'adzah dan terus baca ayat. Nu'man Bashir, mak saya menonton daripada Pokok Senar juga. Terima kasih mak doa kat cik. Dan harap tuan-puan juga tolong doakan kesihatan mak saya, bapa saya, keluarga saya dan keluarga kita semua. Ya, baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In tusibka hasanatun tasu'hum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون صدق الله العظيم. Alhamdulillah Puan Sheila, Alhamdulillah jumpa lagi kan, panjang umur kita Masya Allah. Tuan-puan, saya harapkan doa daripada tuan-puan untuk saya, suami saya, keluarga saya, anak-anak saya di Pusat Matrikulasi Quiz, rakan-rakan saya juga di Quiz Sendirian Berhad, guru-guru saya di UIA, di Maktab Mahmud Al-Ustaz kan. Dan saya juga berharap kita saling doa mendoakan kesihatan, kesejahteraan kita semualah ya, insya-Allah. Kerjaya kita, pendidikan kita, keturunan kita semua kan, insya-Allah. Abdul Rahim, Allahumma amin. Baik tuan-puan, saya bacakan tadi tuan-puan ayat 50 sehingga 51, yang mana ayat 50 kita pergi terjemahan dahulu. Okey, amin, amin. Terima kasih banyak Tuan Muhammad Alif. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat 50 tuan-puan, kita baca tadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim. In tusibka hasanatun tasu'hum. Jika engkau wahai Muhammad memperoleh sesuatu kebaikan, hasanatun. Kalau kamu dapat satu kebaikan, hasanatun, tasu'hum, mereka menjadi tidak senang kerananya. Saya kita cerita pasal apa. Wa in tusibka musibatun, dan kalau kamu ditimpa sesuatu bencana, yaqulu, maka mereka berkata, qad akhadna amrana min qabl, sesungguhnya kami sebelumnya telah mempertimbangkan urusan kami, tidak pergi berperang. Wa yatawallaw wa hum farihun, dan mereka pun berpaling. Wa yatawallaw, betul Kak Mazia. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak Kak Mazia. Puan Nur Razlinda, betul tu Ustazah, kesedihan tak boleh nak digambarkan. Betul. Ya, kesedihan kita tu berpunca macam-macam lah kan. Sekali kita cerita
kita sambung, wa yatawallaw, dan mereka berpaling, wa hum farihun, dan mereka dengan perasaan gembira. Ya, akan ada satu kelompok, wahai Muhammad, bila kamu dapat satu kebaikan, mereka tak senang. Kalau kamu dapat satu musibah, mereka akan berkata, yaqulu, mereka akan berkata, qad akhadna amrana, sesungguhnya kami dah pertimbangkan urusan kami untuk tak pergi berperang. Ya, ini dalam situasi kisah peperangan Nabi SAW berkaitan dengan kisah perang Tabuk. Kemudian ada perintah untuk berjihad, yang mana saya tak berhasrat untuk kita ceritakan kisah perang Tabuk tersebut. Tetapi ini Allah turunkan ayat nak beritahu Nabi SAW, ada kelompok yang bila kamu dapat satu kebaikan, hasanatun, mereka tak senang dengan kamu. Dan kalau kamu dapat satu keburukan atau musibah, mereka akan berkata, kami dah, tu sebab tu ayat dia lebih kurang macam tu lah tuan-puan, kami dah pertimbang dah tak mau pergi berperang dengan kamu. Ya, subhanallah, tabarakallah. Kemudian mereka berpaling, wa yatawallaw wa hum farihun, mereka berpaling dalam keadaan mereka gembira. Ini sebenarnya dikaitkan dengan kisah peperangan Tabuk, kemudian adanya perintah berjihad dan adanya orang yang menolak untuk pergi berjihad, yang mana macam saya selalu sebutkan tuan-puan, dalam Al-Quran ada ayat-ayat yang ada sebab diturunkan, kita sebutkan sebagai sababun nuzul atau asbabun nuzul. Okey, walaupun mungkin turun pada orang lain dalam situasi lain, tetapi apa pun sebab penurunan ayat tersebut atau kepada siapa pun turunnya ayat tersebut, kita sebagai seorang Muslim mukmin yang membaca Al-Quran patut mengambil lafaz itu secara umum, bukan secara khusus kepada sebab. Okey, tak apa, ayat ni turun dekat Abu Lahab. Ya, saya tak ambil lah ayat ni sebab ayat dia Allah turunkan tentang sebab kepada Abu Lahab. Tak ada kaitan dengan saya. Saya bukan Abu Lahab. Ya, bukan. Memanglah khusus turun itu kepada Abu Lahab, tetapi secara lafaz umum dia, ibrah dia, istifadah, manfaat dia, kita semua boleh belajar daripada kisah Abu Lahab. Walaupun kita tak menyertai perang Tabuk, tetapi kita boleh memahami apakah pelajaran penting yang boleh belajar daripada kisah perang Tabuk. Secara jelas nah tuan-puan. Jadi, sama dengan ayat ini kita nak tengok ni, ya. Kemudian ayat 51, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Allahu akbar kabira. Tuan-puan cuba tengok, qul, katakanlah wahai Muhammad, lan yusibana, tidak sekali-kali akan menimpa kami. Kalau perempuan tengok perkataan tadi dalam ayat 50, ada perkataan tusibka, tu tu tak tebal lah tuan-puan. Tu bukan ta, jangan baca tu, sibka. Sebab kadang-kadang kita terkeliru, takut tersilap, tusibka. Okey, ta itu nipis saja, ya, bukan ta, bukan ta. Baik, sebutan dia ta sahaja, ta, bukan ta. Okey, bukan ta. Jadi tu sibka bacaan dia, ya. Wa tu sibka. Baik. Okey. Saya nak ambil perkataan itu, saya nak bagi tahu kata ada perkaitan. Cuba perempuan tengok pada perkataan tu sibka. Ya, sebutan ta tadi pun kalau beri fathah tuan-puan, kita tak sebut sampai ta. Kita sebut ta. Ta. Baik. Guru saya mengajar ketika mana saya talaqi dekat Mesir pun, dan saya belajar lagi sekarang, ya, sebutan fathah itu tidak perlu sehingga kha, tidak perlu sehingga muncung, sebab fathah itu kita sebut dalam keadaan tersenyum. Baik, tersenyum sahaja. Jadi kita sebut ta. Okey, kha. Baik, itu cara yang saya mengajilah, wallahu a'lam bissawab. Okey, sebenarnya bukan nak mengajak tajwid ataupun tilawah di sini. Kita nak tengok sambung balik. Ya, wa in tusibka. Tu ta, bukan ta.
Baik, tusibka, musibatun, yusibana. Tiga-tiga perkataan ini, kalau tuan-puan tengok, dia berkaitan ataupun dia datang daripada ayat, dia datang daripada perkataan ataupun kita sebut sebagai kata akar, root word yang sama. Okay? So tadi kalau kita tengok, kalaulah engkau memperolehi ataupun mendapat atau ditimpa dengan suatu musibah ataupun didatangkan dengan satu kebaikan, kemudian ayat berikutnya kita tengok qul lan yusibana, dan katakanlah wahai Muhammad, lan yusibana, lan, tidak sekali-kali, yusibana, okey, kami tidak akan menimpa kami. Ya, katakanlah wahai Muhammad, maksudnya Allah suruh Nabi yang berkata, la yusibana, tidak akan sesekali menimpa ke atas kami, illa, kecuali ma kataballahu, apa yang telah dituliskan, apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lana, ke atas kami, huwa, dan dialah, yakni Allah Subhanahu wa taala, maulana, sebagai pembantu kami, sebagai pelindung kami, sebagai wakil kami, sebagai Allah bersifat dengan semua sifat yang membantu kita, tuan-puan, kan? Huwa maulana, dan Allah lah itu sebagai pelindung kami. Wa 'alallahi, dan kepada Allah sahajalah, ya, hanya kepada Allah lah. Falyatawakkalil mu'minun, orang-orang yang beriman harus bertawakal. Tuan-puan yang dimuliakan, ayat 51 ini, saya nak fokus pada ayat 51, tapi ayat 50 tu ada perkaitan dia. Ya, katakanlah wahai Muhammad, kalau kamu ditimpa dengan kamu dapat satu kebaikan, akan ada orang tak senang dengan kamu. Ayat 50 tidak ada lagi katakanlah wahai Muhammad. Wahai Muhammad, kalaulah kamu dapat satu kebaikan, ada orang tak senang dengan kamu. Kalau kamu dapat satu musibah, satu kejatuhan, satu kekalahan, satu musibah, ya, satu benda yang tak seronok, lalu akan ada orang yang kata, sebab itulah kami, maksudnya macam nasib baik kami tak pergi berperang dengan kamu. Lalu wa yatawallaw, mereka berpaling, wahum farihun, dalam keadaan mereka gembira. Jadi kalau ada golongan begitu, ya, yang berkata kepada kamu, dan memang akan ada begitu yang berkata kepada kamu, dalam kehidupan kita begitu juga, ya tuan-puan. Jadi qul, katakanlah wahai Muhammad, la yusibana, tidak akan ditimpa, tidak akan tertimpa ke atas kami, tidak akan kami dapat satu perkara, lan yusibana, illa, kecuali ma kataballahu, apa yang telah tertulis untuk kami. Huwa, lana, ya, apa yang Allah dah tuliskan, apa yang Allah dah tetapkan, lana, ke atas kami. Huwa, dialah, yakni Allah Subhanahu wa taala, maulana, pelindung kami, pembantu kami. Baik, wa 'alallahi, dan hanya kepada Allah lah, falyatawakkalil mu'minun, orang-orang yang beriman itu meletakkan tawakalnya. Tuan-puan yang saya muliakan, apa yang kita nak belajar daripada ayat 51 ini, ataupun dikaitkan sikit dengan ayat 50. Tuan-puan, dalam kehidupan kita tidak kita akan berjumpa dengan dua perkara. Dua perkara ini adalah basic ataupun asas dalam kehidupan kita. Ya, adapun kita mendapat al-hasanah, ataupun dalam ayat tadi hasanatun, kebaikan, ya, kebaikan, keuntungan, yang mana bila kita dapat satu kebaikan itu, kita akan seronok, kita akan gembira, betul tak? Kita akan excited, kita akan teruja. Satu kebaikan yang kita dapat, kita seronok, kita teruja, kita happy, betul tak tuan-puan? Itu adalah maksud kepada kebaikan secara asas dalam kehidupan kita. Ya, bentuk kebaikan pula banyak. Ya, ada yang kita melihat kebaikan itu dengan kewangan. Ini kita reflect pada diri kita. Ya, kita dapat kewangan, kita dapat kerjaya, kita dapat anak, zuriat, kita dapat pasangan, kita dapat jodoh, kita dapat apa lagi, pendidikan, kita dapat
bantuan, kita dapat pengiktirafan, kita dapat jawatan dan sebagainya, yang mana perkara itu bila kita sifatkan itulah kebaikan untuk kita, kita akan gembira. Dan sememangnya sebagai seorang manusia, bila kita dapat satu kebaikan, apapun bentuk kebaikan tersebut, kita akan gembira. Ya, walaupun dia dapat kebaikan tersebut dia menangis, tetapi menangisnya tanda gembira. Betul tuan-puan? Ini gembira. As-sayyi'ah pula, ya, bila kita tengok tasu'hum, yang tu ada berkaitan dengan perkataan sayyi'ah. Perkara yang bila kita dapat terjadi kepada kita, kita tak seronok, kita tak happy, kita tak bahagia, kita sedih, kita muram, kita murung, kita down, kita demotivated, kita tak bermotivasi. Itu bentuk as-sayyi'ah. Apa yang perkaitan ayat 50 dan 51 ini adalah berkenaan, ya, kalau kita nak cerita agak panjang juga. Saya mohon untuk tak cerita. Tetapi dalam ayat ini, dalam kelompok, kalau kita tengok tafsir Al-Munir karangan Dr. Wahbah Zuhaili meletakkan di bawah satu topik yang mana adanya orang-orang munafik, dia uzur terhadap uzur-uzur yang lain agar tidak mengikuti. Mereka tak pi berperang dengan Nabi SAW, dan kesenangan mereka ketika ada bencana yang tertimpa kepada golongan mukmin. Mereka tak pi berperang dengan Nabi, tetapi bila golongan mukmin ini, Nabi dan para sahabat, ya, orang mukmin yang pergi berperang, tertimpa dengan satu musibah, mereka seronok. Orang lain kena musibah, mereka seronok. Ini masalah. Baik. Tetapi mereka akan sedih pula bila orang mukmin dapat kebaikan. Tajuk ni pun tuan-puan, saya tak panjangkan ayat 50 tuan-puan sebab kita nak fokus pada ayat 51. Tajuk ni pun sangat dekat dengan kita. Ya, kadang-kadang kita mendapat satu kebaikan, satu keuntungan dalam kehidupan kita, ada orang tak senang dengan apa yang kita dapat. Atau kita sendiri yang menjadi orang yang tidak senang apabila adanya orang lain mendapat kebaikan. Kalaulah kita ada sikap begitu tuan-puan, bertaubatlah, marilah kita istighfar, marilah kita buang, ya, sikap-sikap ataupun busuknya hati kita. Sepatutnya orang dapat kebaikan, kita seronok, bahkan kita mendoakan. Bukan kita tunggu seronok, kita rasa happy, kita bahagia dengan kejatuhan orang lain. Jangan begitu tuan-puan. Ya, jangan begitu. Orang lain dapat kebaikan, kita seronok dan doakan. Orang lain dapat musibah, kita bersedih bersama-sama. Bahkan kita doa, semoga dia dapat melalui musibah tersebut. Dan juga kita janganlah doakan lagi kejatuhan dia. Berikan sokongan. Ini adalah perangai-perangai orang munafik yang mana dah lah mereka tak join pergi berperang. Tetapi bila pula golongan mukmin ini terkena dengan musibah, mereka seronok. Tetapi dan juga dalam keadaan mukmin ini dapat satu kebaikan, mereka tak seronok. Maka ini adalah situasi harian yang mungkin kadang-kadang kita terjumpa kan tuan-puan, kita sebab kita nak reflect pada hidup kita, dalam kehidupan kita. Adapun kita kepada orang ataupun orang kepada kita. Jadi hari ni saya nak bawa untuk rawat hati kita tuan-puan. Bila dalam keadaan kita sedih, kita down, kita demotivated, kita rasa kita jatuh, kita dijatuhkan, ada orang hasad dengan kita barangkali. Ini kita bukan tuduh, kita nak bagi tahu kata kadang-kadang itulah ujian-ujian kita sebagai seorang manusia, betul tuan-puan? Ya. Kita yang pertama, kita jangan buat dekat orang. Yang tu kena jaga prinsip kita. Ya, prinsip kita jangan buat ke orang. Namun kalaulah kita teruji dengan adanya orang buat demikian dalam kehidupan kita tuan-puan, ya, kita ada sesuatu kesedihan, ataupun mungkin macam yang seorang tadi tuan mana kata, dia tak ada berkaitan dengan orang, ya tuan-puan, tak ada kaitan dengan orang pun, kita tiba-tiba kita sedih, ada sebab yang kita sedih disebabkan diri kita sendiri, bahkan itu lebih baik tuan-puan. Ya, kita sedih sebab sesuatu perkara yang tak ada kaitan dengan orang, kita sendiri yang sedih. Ada sesuatu berlaku dalam kehidupan kita yang Allah uji. Jadi macam mana kita nak memahami kesedihan, ujian, musibah ini tuan-puan?
Inilah ayat yang seronok untuk kita rawat hati kita. Semoga kita optimis, kita positif, kita sangka baik, kita bersyukur atas ujian yang Allah uji pada kita. Apa dia? Jom kita tengok tuan-puan. Qul, katakanlah wahai Muhammad, lan yusibana, tidak sekali-kali. Tuan-puan tengoklah pada perkataan lan. Lan itu tuan-puan, kalau dalam bahasa Arab secara umum lah saya share dengan tuan-puan, lan ni maksud dia tidak sekali-kali. Bila maksud tidak sekali-kali ni tuan-puan, dia macam bahasa Inggeris dia betul ke? Dr. Rod, saya tengok Dr. Rod masuk dah tu. Lan ni tu maksud dia lebih kurang kita nak masukkan forever and ever. Tidak sekali-kali. Ya tuan-puan? Lan yusibana, tidak sekali-kali tertimpa ke atas kami sesuatu perkara. Illa kecuali ma kataballahu. Kecuali kataballahu. Apa yang telah Allah tuliskan. Apa yang telah Allah tetapkan. Lana ke atas kita. Tuan-puan, jom kita baca ayat ni dalam merenung keadaan kita masing-masing. Kita cuba faham satu perkara yang berlaku dalam kehidupan kita. Adapun bentuk kebaikan yang kita suka, ataupun satu bentuk keburukan, ataupun bentuk musibah yang kita tidak suka. Apa sahaja yang kita alami dalam kehidupan kita, apa yang kita alami, kita orang kata apa, lalui, kita kena berhadapan dengannya. Ya, kebiasaannya kebaikan itu kita gembira, yang kita sedih, yang kita down itu biasanya keburukan, sifatnya musibah. Apa sahaja yang kita alami dalam kehidupan kita tuan-puan, kebaikan mahupun sebaliknya, apa yang kita lalui itu tidak sekali-kali akan tertimpa ke atas kita, melainkan apa yang telah Allah tetapkan. Allah tetapkan untuk siapa tuan-puan? Allah tetapkan ke atas lana, atas kita. Sebab kadang-kadang kita question, kenapa ya? Kenapa satu benda ni berlaku atas aku? Kenapa perkara ini Allah uji aku? Kenapa aku ada rupa tapi belum sampai jodoh? Kenapa aku dah berusaha tapi belum dapat zuriat? Kenapa aku ada education yang tinggi tapi masih belum lagi dapat kerjaya? Kenapa aku yang diuji, wahai Allah? Jawapannya dalam ayat ini antaranya tuan-puan, lan yusibana, tidak sekali-kali Allah menguji kita ini, illa ma kataballahu, kecuali apa yang telah memang Allah tetapkan ke atas lana, atas kita tuan-puan. Berarti musibah yang telah ditentukan kepada kita, yang kita alami, yang kita hadapi itu sememangnya Allah dah tentukan kepada kita. Tidak perlu lagi persoalan, kenapa aku? Kenapa bukan dia? Kenapa hal ini aku kena alami? Ya, aku dah baca dah Quran, aku dah solat dah, kenapa aku yang kena lalui ujian dan musibah ini? Kerana Allah dah tentukan atas kita tuan-puan. Lihatlah pada perkataan, ya, illa ma kataballahu lana. Ini adalah satu bentuk pengkhususan yang nak mengatakan tidak, Allah tak tentukan untuk dia, Allah tentukan untuk kamu. Allah tak tentukan untuk si Polan, Allah tentukan untuk saya. Jadi tuan-puan, bila kita alami, kita hadapi satu musibah kan tuan-puan, kita percaya bahawa ini yang kita lalui ini sememangnya Allah berikan kepada kita. Kita memahami bahawa itulah qada dan qadar yang telah Allah tentukan kepada kita. Itulah yang telah Allah tetapkan ke atas kita. Itulah yang Allah telah tuliskan di Lauh Mahfuz
sebelum kita lahir. Adapun kita bersedia ataupun tidak. Sebab kadang-kadang kan, saya tak mampu nak alami ujian ini. Biasalah, standard lah kadang-kadang kita sebagai seorang manusia, betul tak tuan-puan? Kita akan ada perasaan tu, ya Allah, tak mampu lah. Tapi kita dah jawab dah. Kan, Allah dah jawab dah, kita dah tahu dah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tidak akan ditaklifkan, tidak akan dipertanggungjawabkan, tidak akan ditimpakan satu perkara tersebut melainkan dia mampu. Tetapi ya, kita sebagai manusia kadang-kadang dalam keadaan demotivated, down, ya, kita sedih, kita dalam keadaan tak boleh nak berfikir sekejap disebabkan ujian tu, tuan-puan, kan kadang-kadang kita tertanya. Tapi hati-hati tuan-puan, tertanya-tanya itu kalaulah positively kita boleh, maksudnya secara positifnya kita boleh balik kepada Allah, tidak mengapa. Tapi kalau tertanya-tanya sehingga akidah kita tersasar, kita tidak lagi yakin dan beriman kepada Allah, itu bahaya. Kadang-kadang kita tertanya, kenapa ujian ni kepada aku? Kenapa aku lagi yang terkena ujian? Selepas ujian dan ujian. Aku tak bersedia berhadapan dengan ujian ini, wahai Allah. Saya tak boleh lalui perkara ini, wahai Allah. Tuan-puan, ingatlah ayat ini. Lan yusibana, Allah sekali-kali tidak akan menimpakan ke atas kita kecuali sesuatu perkara yang telah Allah putuskan, Allah tetapkan, Allah telah tulis di Lauh Mahfuz sebelum kelahiran kita sekalipun. Adapun kita pandang perkara itu kita tak dapat nak hadapi atau hadapi, adapun kita rasa kita tak bersedia, ya, sememangnya Allah telah menulis lebih awal daripada kesediaan kita. Kita lihat kita tak mampu nak berhadapan dengan ujian tersebut, tuan-puan. Tak. Tetapi Allah melihat kita mampu. Dengan ujian tersebut diampunkan dosa kita. Dengan ujian tersebut makin dikentalkan hati kita. Dengan ujian tersebut makin diangkat darjat kita. Hanya sahaja kerana kita bersabar, hanya sahaja kerana kita redha, kerana kita balik kepada Allah Ta'ala, insya-Allah ada ganjaran sebagai orang yang bersabar. Kalau kita tengok, tuan-puan, pada perkataan lana, itu maksudnya pengkhususan. Memang benda tu telah Allah tuliskan kepada kita. Ya, renunglah apa kesedihan yang kita buat, ya Allah. Sedihnya aku, kan. Banyaknya masalah dalam kehidupan ini. Masalah keluarga, masalah kerjaya, masalah jiran, masalah apalah, apa-apa saja. Tetapi ini apa yang telah Allah tuliskan ke atas aku. Lana. Lana itu kami, ya tuan-puan. Tanpa kita melihat kita dah bersedia ke, tak sedia ke, kita boleh ke, mampu ke, tak mampu, tak. Kerana Allah lebih mengetahui. Oleh sebab itu Allah dah berikan kepada kita, bukan orang lain. Kerana Allah lebih mengetahui hal keadaan kita daripada awal sehingga mati. Ya, maka kita kena faham musibah yang terkena sesuatu ke atas kita ataupun bentuk kebaikan itu sememangnya dikhususkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala lana kepada kita. Tuan-puan, tengoklah hujung dia, tuan-puan. Huwa maulana. Apa yang telah ditetapkan Allah untuk kami itu, apa yang kita hadapi, apa yang kita ditimpakan ke atas kita itu, huwa maulana. Allah itulah pembantu kami, penolong kami, pelindung kami, penguasa urusan kami. Inilah rawatan kepada kesedihan kita. Tadi kita dah rawat dah bahawa kita percaya, oh, ini Allah memang letak dekat aku. Ini memang ujian yang Allah khaskan untuk aku. Dan kalaulah Allah dah berikan satu ujian, satu musibah dalam kehidupan kita, tuan-puan, huwa maulana, Allah pasti ada di sana untuk bantu kita, untuk uruskan urusan kita, untuk mudahkan urusan kita, untuk lindung kita, untuk berikan kesejahteraan, untuk bantu dan bimbing kita, untuk pantau kita. Allah ada.
Allah tak akan memberikan sesuatu musibah, kebaikan, keburukan, kejahatan berlaku ke atas kita. Dan kita pun mengetahui dengan zikir yang kita selalu baca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Allahu Akbar. Tidak ada siapa pun boleh bagi manfaat pada kita melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada sesiapa pun yang boleh memberi mudarat kepada kita melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tu hati kita patut pegang betul-betul, tuan-puan. Ya, aku kalau tertimpa dengan satu musibah, artinya Allah izinkan musibah ini berlaku ke atasku. Allah telah tetapkan, telah tuliskan lebih awal daripada kesediaanku, ataupun aku tak bersedia pun Allah dah tuliskan ke atasku lana. Dan kalau Allah tulis ke atasku, huwa maulana, Allah pasti ada untuk bantu aku, untuk lindung, untuk selamatkan, untuk berikan kesejahteraan. Yang terakhir, tuan-puan, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dan sikap orang beriman itu, tuan-puan, wa 'alallah, hanya kepada Allah, falyatawakkal, dia bertawakal, dia serahkan urusan dia, dia balik kepada Allah, dia wakilkan kepada Allah sepenuhnya untuk uruskan urusan dia. Dan itu sifat orang mukmin. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dan hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dia serahkan segala urusan dia. Tetapi saya nak buat clarification dekat sini, tuan-puan. Sikap kita sebagai seorang mukmin sememangnya meyakini, mengimani, mempercayai bahawa sesuatu yang berlaku ke atas kita telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana ketentuan itu, ketetapan itu sememangnya ke atas kita. Satu. Dua, dan mestilah datang dengan hati yang penuh kepercayaan bahawa Allah itu ada untuk bantu kita berhadapan dengan musibah, menguruskan musibah kita, memberikan kegembiraan dan kebahagiaan. Hanya satu-satunya Allah yang maha pelindung, maha menguruskan urusan kita. Dan tuan-puan, yang ketiga, tawakal. Tawakal ini orang mukmin dia hanya orang mukmin, tuan-puan, kata Buya Hamka, orang yang mukmin selalu tawakal. Dan tawakalnya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sifat orang yang beriman. Ya, dia selalu bertawakal dan tawakal dia hanya kepada Allah. Kerana itu, kalau dalam bahasa Arab dan juga balaghah, seni atau sastra bahasa Arab ni, kehalusan, kecantikan bahasa, dalam ayat ini kita tengok faliyata wa 'alallah, ditakdimkan atau didahulukan, wa 'alallah, dan ke atas Allah, hanya kepada Allah, falyatawakkalul mu'minun, orang yang beriman itu bertawakal. Tuan-puan, tawakal ini saya nak clarify kepada saya dan kita semua, kena faham tawakal mesti datang selepas atau bersama dengan ikhtiar dan juga usaha. Jangan kita awal-awal tawakal tak ada usaha. Ini salah. Ini salah. Kita sebagai mukmin, kita sebagai muslim, kita sebagai hamba, kita sebagai hamba kepada Allah Ta'ala yang lemah, yang dhaif, yang tidak punya apa-apa, kita kena buat kerja kita dulu. Itulah berusaha, berikhtiar. Kemudian di samping kita berusaha dan berikhtiar itu, berdoa kepada Allah dan bertawakal, serah diri kepada Allah, serah urusan kepada Allah. Itu betul. Jangan tawakal awal-awal. Anak-anak kita contohnya tak baca buku, tak study. Anak-anak saya di quiz contohnya kan, tak apalah, tawakal je lah, tak baca buku. Tak boleh. Itu bila kita tawakal, kita dah serah kepada Allah, lalu Allah akan putuskan dengan sebaik-baiknya, kerana Allah Maha mengetahui apa yang kita dapat selepas itu, tuan-puan. Itulah yang terbaik untuk kita. Itulah yang terbaik untuk kita. Apa yang Allah putuskan ke atas kita, itulah yang terbaik atas kita. Walaupun sebenarnya mata kita tak nampak, ya, sebab kadang-kadang kita ni nampak yang baik mengikut mata kita, ya.
Sebenarnya apa sahaja yang Allah tentukan ke atas kita, itulah yang terbaik tuan-puan. Itulah yang terbaik. Bukan mengikut apa yang kita perlu, tetapi ikut apa yang kita sepatutnya dapat, sebaiknya dapat. Ya, bukan ikut apa yang kita mahu. Ya, kita nak rumah, kita nak kerjaya, kita nak keturunan, kita nak education yang tinggi, pendidikan dan sebagainya, kan tuan-puan? Kita nak. Tetapi Allah tak beri apa yang kita nak. Itu adalah, ya, Allah tak bagi tu, itulah kebaikan kepada kita. Barangkali kalau Allah berikan kita rumah yang besar seperti mana yang kita impikan, kita jadi sombong, kita lagi lalai. Ya, jadi apa yang Allah berikan itu syukur dan sabar, sangka baik kepada Allah Ta'ala. Alhamdulillah, tawakal je final nanti. Kan anak kanda Daniel kan. Kerja buat kita sebagai hamba, baca buku, berusaha, berdoa. Selepas itu tawakal. Tuan-puan, terakhir tawakal ini tuan-puan, kalau tuan-puan tengok dalam perkataan bahasa Melayu kita ada perkataan wakil. Wakala. Ya. Yang mana perkataan ini ada kaitan dengan tawakal ataupun tawakul. Maksud dia apa? Serahkan. Bila saya kata saya wakilkan suami saya untuk beli barang di kedai, maksudnya suami saya yang buat urusan tu. Saya dah tak payah sibuk dah. Ya, saya serahkan kepada suami saya wakilkan kepada suami saya untuk sign satu dokumen misalnya, suami saya yang buat urusan tu. Itu maksud wakil. Itu maksud tawakal. Kita dah buat dah urusan kita. Saya dah listkan barang apa nak beli. Saya beri pada suami saya wakil untuk pergi kedai. Begitulah tuan-puan, saya sebagai hamba dah buat dah usaha saya, dah berdoa dah, seterusnya serahkan kepada Allah. Wahai Allah, aku serahkan kepadamu apa sahaja urusanku. Wahai Allah, engkaulah sebaik-baik pengurus, penguasa urusanku. Engkau uruskanlah wahai Allah. Aku dah berusaha, aku dah berdoa. Apa sahaja yang telah engkau tetapkan ke atasku, atas apa ikhtiar usaha dan doaku, aku redha dan aku terima wahai Allah. Subhanallah, tabarakallah. Jadi tuan-puan, inilah ayat yang saya nak muhasabah diri saya dan kita semua. Bahawasanya tuan-puan, percaya, imani, yakini bahawa setiap sesuatu yang telah Allah timpakan ke atas kita, Allah ujikan ke atas kita, Allah berikan ke atas kita, ataupun ujian itu berbentuk mengambil balik, ya, kematian, pemergian, kehilangan, penangguhan, ya, apa sahaja bentuk yang Allah uji kita, percaya yang pertama Allah dah tuliskan ke atas kita, lana, bukan ke atas orang lain. Jadi jangan question kenapa aku. Ya, bererti tuan-puan, ujian ini membuatkan kita balik kepada Allah, sujud kepada Allah, menangis kepada Allah, dekat dengan Quran, rajin solat, baguslah. Kalau tak ada ujian, barangkali kita telah makin lalai. Kan? Terima kasih Ibunda, Masya Allah, Ustazah Aisyah Ghazali, terima kasih, Alhamdulillah, minta tolong tegak mana yang salah betul. Subhanallah tuan-puan. Yang pertama, kita imani bahawa itulah perkara yang telah Allah tetapkan ke atas kita. Bila kita percaya macam tu kan tuan-puan, kita akan berhadapan dengan hati yang tenang dan lapang. Percaya. Ini kena percaya, kena yakin. Apa musibah kita, aku tahu yang ni memang Allah letak kat aku. Allah memang uji saya. Allah memang dah tulis untuk saya. Allah dah tetapkan di Lauh Mahfuz untuk saya. Walaupun mungkin saya tak bersedia, walaupun saya rasa saya tak mampu, tapi bila Allah yang berikan, itulah kemampuan yang Allah berikan kepada saya untuk uruskan ujian dan musibah ini. Dan yang kedua, bila Allah berikan sesuatu perkara ke atas kita, huwa maulana, Allah itu ada untuk bantu kita. Allah beri masalah, Allah akan beri penyelesaian. Allah beri kesusahan, Allah akan berikan kemudahan. Allah berikan ujian, Allah akan berikan jalan keluar. Huwa maulana yang kedua. Dan yang ketiga, yarhamukumullah, sifat orang mukmin dalam berhadapan dengan ujian musibah, apa sahaja yang dia hadapi dalam kehidupan dia, adalah dia berusaha, berdoa, dan dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah, saya dah hantar resume dah, saya dah buat elok-elok resume, saya dah hantar kepada syarikat-syarikat, dan saya dah berdoa siang malam, ya Allah murahkan dan ringankanlah rezekiku, ya Allah. Aku serahkan kepadamu mana yang baik, ya Allah, engkau tentukanlah. Ini sifat orang beriman, tuan-puan. Saya kira itu sahaja untuk perkongsian kita hari ini. Lihatlah setiap perkara yang Allah berikan kepada kita ada pun berbentuk hasanah, kebaikan yang membuatkan kita bahagia, ataupun sayyi'ah, sebaliknya yang kadang-kadang menguji keimanan kita, ya, sifat kita, hati kita, kita rasa sedih dan sebagainya. Ingatlah bahawa apa yang Allah berikan ini telah ditetapkan oleh Allah kepada kita. Lalu Allah akan datang sebagai pelindung, pembantu, sebagai pengurus dan penguasa urusan kita, insya-Allah. Dan tuan-puan, percaya bahawa Allah akan bantu setiap urusan kita, dengan syarat kita berusaha dan berdoa, dan selebihnya serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui, yang Maha mengatur, yang Maha menyusun, sebaik-baik pengatur dan sebaik-baik penyusun. Lihatlah dengan hidup dan mata hati yang hidup, ya. Kita sebutkan semalam kan, kita ada hati, kita ada mata dan kita ada telinga. Gunakanlah perkara-perkara ini untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya melihat apa yang tersurat, fikirkanlah lebih daripada perkara tersebut, yakni tersirat. Dan janganlah nampak ujian itu sebagai satu perkara yang membuatkan kita lebih jatuh. Lihatlah ujian itu, kita nak balik kepada Allah. Allah rindu akan tangisan kita, Allah rindu akan pengaduan kita. Dan kalau kita bersabar, bersyukur dan sangka baik, insya-Allah ujian itu bukan menjatuhkan kita, tetapi ujian itu akan menaikkan kita, insya-Allah.